以上如果你就 subscribe 关注这个人。Do ya betul ke pa blog video na? Tahu tengah ya bapa dan bazar de. Entah sal de sombal sal, sombal sal wo ya bapa dan bazar bazar satu tengah. Lekin mana tahu ya? Ini jolo, ini maga cham ni niamu tahu nak kencing kau dong. Pengen ni keman? Wah maharan, lekin tengah ikan ma ma makan tu. Kristen nak kata jisukur, acap nak kata bibir, anak kata bisung sken ma. Takkan tu kau tengah macamnya? Tahu ya cini. Biwal pancing acikan biwal ko, mai kita yang cemik pun cengah sini mengah. Nee, aku ni suka bo. Hai. Oh, ya kura. Cepat, cepat ni dengah. Ya botol kau macam apa? Recasa. Recasa kamu? Ya rebuti mama ya. Che. Oh. Asal mba. Ya kura. Na paling ama dukun beri ni. Dukun itu cengah rai dengan kita. Rai dengan itu kamu. Na sana. Na di songja ma? Adi songja. Songja. Semua macam ni, nukca, sungca, cingki dengan ha, semua orang macam ni. Kalau tu, kalau tu sungguh. Kalau tu, lihat saja. Oh, acah, nama siapa dah? Mani apa itu? Kalau tu sungguh nama, na, nukci sungguh nama, ma, kalau tu apa sungguh nama? Tadi kalau tu sungguh. Kalau tu sungguh. Tadi kalau tu apa? Iu anggi, iu makan. Kalau tu sungguh. Oh, baik, baik, baik. Cingki dengan apa? Pasal ni, kita sungguh. Oh, baik, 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 baik. Ya, kemana? Oh, eh. Pagi dah aku cek kudi. Makua pagi dah nak jual. Oh, eh, eh. Nade, anjing ni dah awak getal kepa bibir ani udah Kristen orang nak pola ni kudi mamu pun cantik dong macam apa? Cantik dah. Hanya kata orang. Ambil orang cantik nomor. Dah ada. Nukci dia nanti sungguh dia paljamu. Nukci pun sungguh. Palapa paling apa? Isi apa jokku di palungah, jokjo di lihat taruh. Acha, acha. Dauru lah teman kita semua. Tapi orang ni gisikora ambeno. Napolnas kani jisuku beber anak kita jisuku acak anak kita gisuku skan dongen mah zaman udah. Dongen. Dongen mo. Tapi dauru di curung kugen. Aro ya curang ko palen bana. Noktang ko niruk semacam ni tak kugen mo. Eh, jadi curung palen di noktang nak nanti mandam mandam. Oh mandam mo? Kali rendah mamang san mo? Rendah mamang san. Jadi. Acha, acha, acha. Wei, wei, wei. Acha kepun ku si ini na, ne? Mama rang mo? Na sung di nok cide nok tang cide sung jokun mama bamu cude mo? Oh nok kudi sungai apa mo? Anjung di Kristen di ungu apa mo? Angat ungu siapa? Oh na ungu jamo? Acha acha, unik macam ni na nanga cha nanga takkan kamu? Acha sungai mama. Acha ungu ada? Nok cina ah? Si sungai apa dong ungu ja? Yang sungai? Oh yang angin mandi mo? Oh acha acha. Meli in asung di dongeng apa cengap mo? Acha palna apa? Palna apa? Palna apa? Sungai pasal apa? Palna apa? Palna apa? Acha YouTube. Nda kote yete bocci, yete bocci dong cengap mo? Acha acha. Oh acha acha mo? Acha. Dekha kau sumpung ah? Dekha kote? Dekha kote kata pala. Sumpung ah? Di kau tu cah bunga, cah seni bunga, cah cah bunga. Aje seni bunga. Hendak kau ni mana? Ah, susu. Kiji sokong mirong orang baca dengan kita. Kola cigi ni, kola cigi ni, kola cigi ni apa mo? Indah muda kola cigi ni. Dok kapi apa mo? Susu dok kapi. Kiji kita sokong macam muka tisa o. Kura baca pas kat sini kan? Semua ni kiji tahu cakap. Kerja kita paling apa mo? Namjok, namjok, namjok. Ikan mana? Anjingnya pangna jurnan kisungi, anjing janggi tengah ikan mana? Mak Kristen jurnan kita nak pol nampak kisungi cantik dong mana? Janggi tengah ikan nampak cantik sosial. Nampi janggi tengah ni, nampi janggi tengah sekarang ni dong mana dongja? Napa napa semua? Siapa nama mba? Mo? Siapa nama mba? Mana di mana? Napa di mana? Jadi lak cuma dua. Pahni haiya. Jadi mana di mana? Ambil lah. Ambil pas sungai nama. Ayo lah cukup. Kalau kalian di sini, nama mba. Napa?
남족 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 남족